utang. Oh, ada punya utang. Lama tak pakai. Lama tak pakai tu. Utang aku tak mikir pun. Pak Sri Agak tu. Lama tak pakai. Atau lama tak pakai pedang ni. Okey. Okey, patut lah teman-teman. Dah kena. Okey, betul. Apa yang tu mesti ni aku dia kontot. Baik, tak. Selamat malam, Datuk. Selamat malam. Anak patung dalam baris seramai 60 orang, Datuk. Datuk nak periksa ke tu? Ay, mesti lah. Kalau Datuk nak periksa, jomlah kita tu. Jomlah. Lagu rock tu. Ha, biar semangat sikit. Siapa tu? Lagu tu? Siapa punya lagu tu? Amok Bandi bagi. Amok Bandi? Ya. Memang saya minat tu. Ya Enzol. Ye ye. Semarang Enzol. Itu kenapa? Aku dah banyak kolam renang ni. Pening lah macam ni. Banyak sekali. Aduh. Ha, bawa dia. Kucing mati, cecekek lempeng. Belilah kopi Jam TV. Hormat Atuk sekali. Lagi. Wei, ada awek kiwi. Dapat out.